Baik, sedikit pengembangan sukan ke semua pemain bagi Piala Tun Abdul Razak 2021 dan Liga Hoki Remaja Malaysia MJHL 2021 diwajibkan untuk melengkapkan dua dos vaksin sebelum bersaing. Syarat itu merupakan sebahagian daripada prosedur operasi standard SOP yang ketat bagi penganjuran kedua-dua kejohanan tempatan berkenaan. Pengerusi Jawatankuasa Pertandingan Konfederasi Hoki Malaysia KHM, Datuk Seri Dr. Anil Jit Singh berkata, pemain tidak akan dibenarkan menyertai kejohanan sekiranya gagal berbuat demikian. Piala Tun Abdul Razak 2021 dijadual bermula pada 10 hingga 20 November ini, manakala MJHL 2021 bakal berlangsung bermula 26 November hingga 2 Januari 2021. Dalam pada itu, penganjuran MJHL edisi kali ini menyaksikan kejohanan itu akan dilangsungkan bagi kategori lelaki sahaja. Bagaimanapun, Datuk Seri Dr. Anil Jit berkata, pihaknya mempunyai perancangan untuk menganjurkan kejohanan bagi kategori wanita pada awal tahun depan. Saingan MJHL tahun lalu terpaksa dibatalkan berikutan pandemik COVID-19, namun Piala Tun Abdul Razak 2020 berjaya dilangsungkan tanpa sebarang isu jangkitan COVID-19 dengan menyaksikan pasukan Perak dan Pahang masing-masing muncul juara bagi kategori lelaki dan wanita.